Welcome to the channel Zaidi Black. Kali ini kita bersiaran di Lemah Pakir. Salam PKP semua. Lemah Pakir lengah. Highway lengah. Kali ini kita bersama The Lion F Man TGS 33480 Aston punya. Yang terbaru. Tipe side keeping. One to four. Double gearbox. Overload loading. Ni Scania G410. Ana punya. Kebetulan jumpa. Tinggal-tinggal borak dengan rakan-rakan seperjuangan. Yang depan tu, wah, ini pilot king kita. Ni King Mega. Kemar. Ni Aduka. Kemar. Aduka pun The Lion X juga. Yang depan sana Volvo FH. Parking-parking. Relax. 1-2-4. Rupa dia berisi rata je. Rata-rata isi ya. Ikut spek. Ikut spek hard limit kebangsaan yang diberi tu katanya. Okey bang, tanya pengalaman abang bawa lori lori macam ni lah. Berapa tahun bang pengalaman? Saya newbie, tanya dia. Bang, berapa tahun? Cerita sikit pengalaman. Saya bawa yang ni je, tak ada overload sangat. Yang awak bawa set tipping overload pengalaman set tipping bang. Cerita sikit pengalaman. Okey bang, assalamualaikum, selamat petang. Pengalaman dia, pengalaman. Serius. Okey. Pengalaman tu, macam mana nak cakap? Lama tak lama lah, tapi boleh lah. Okey. Dia sebenarnya main berat ni, hati lah, hati nak kena kental sikit. Hati nak kena kental. Okey. Tanya dulu. Yang ni king kita. Okey bang. Cerita sikit pengalaman macam mana nasihat untuk rakan-rakan kita yang dekat luar dengan lori macam ni lah. Dia kargo rasanya lain dia punya tu eh. Kargo lain, ini set tipe tipping ni kiri ni dia lain sikit. Cerita sikit bang. Sikit lah. Okey. Baik. Okey. Hati mau kering. Okey. Takut bini jangan bawa lori. Okey, yang mendengar tu kalau nak bawa lori hati nak kental, bukan kental atas jalan. Dekat rumah pun nak kena kental. Jangan takut bini. Betul bang eh? Beras kita beli. Beras kita beli. Yeah, betul. Wah, kau punya ayat. Dapat. Dapat. Wah, tak sangka boleh jumpa kawan-kawan lama ni. Rakan seperjuangan masa dulu-dulu. Jumpa lagi idola kita. Okey. Sampai di sini saja untuk video kali ini.
Ini luaran. Nanti kita akan terjah untuk dalaman Mang TGS ni yang 480 terbaru daripada Aston ni. Nanti kita terjah dalaman je. Okay. Bye-bye. Jangan lupa subscribe, follow. Rajah.